Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Menu hari ini sup tulang special. Bahan yang kita perlukan ialah ketumbar, jintan manis, jintan putih, lada hitam. Semua bahan ni kita tumbuk. Satu biji bawang besar diiris. 3 camca bawang merah kisar. 2 camca bawang putih kisar. 2 camca halia kisar. 2 batang kulit kayu manis. 5 biji belaga. 7 kuntum bunga cengkih. 2 kuntum bunga lawang. 1 camca serbuk kunyit. Garam secukup rasa. 1 biji tomato potong 4. Sedikit daun sup. Sedikit asam jawa. 1 kilo daging lembu dihiris nipis. 1 kilo tulang lembu. 2 biji kentang dipotong 4. Sedikit lobak merah. Panaskan periuk. Masukkan sedikit minyak. Tumiskan bawang merah yang diiris tadi. Tumis sehingga warna bertukar kekuningan. Masukkan rempah tumis. Kita goreng sebentar ya. Masukkan pula bawang merah kisar. Bawang putih. Dan halia. Tumis sehingga naik bau. Masukkan pula semua bahan tumbuk tadi. Kita goreng sehingga naik bau. Bila dah agak wangi, masukkan air. Masukkan pula tulang dan hirisan daging. Masukkan sup bunjur, garam, serbuk kunyit. Thank you.
daun sup, dan tomato. Tutup periuk dan masak hingga daging lembut. Bila daging lembut, masukkan kentang dan lobak merah. Masukkan 2 cangkir Maggi cukup rasa. Asam Jawa. Ikut sesuai selera. Tutup periuk dan masak hingga kentang lembut. Bila kentang lembut, taburkan sedikit daun sup dan bawang goreng. Siap untuk dihidang. Selamat mencuba. Jangan lupa tonton video kami yang lainnya. Terima kasih. Assalamualaikum.